English sounds. Vowels and consonants. English, phonetic, Cyrillic. Vowels. Cup. Arm. Cat. Bed. Cinema. Turn. Sit. Be. Rock. Wall. Wood. Blue. I. Owl. Mouse. Eight. Phone. Oi. Boy. Air. Pair. Ear. Oor. Tour. Consonants. B. Bat. D. Duck. Fence. G. Goat. Hat. Y. Yellow. K. Kangaroo. U. Leg. Moose. Napkin. Ring. Pants. Red. Sun. Shower. Tea. Cheese. Bath. Weather. Violin. Water. Television. Jar. Voiced sounds and unvoiced sounds. Ha. B. P. D. T. E. Ech. G. K. E. Ch. J. Ch. L. M. N. O. R. U. V. F. W. Y. Z. S. Y. Sh. V.